Perdana Menteri Palestin Mohammad Shtayyeh dalam pada itu berkata, keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ semalam mengesahkan bahawa berakhirnya era pengganas Israel selama ini dilihat bebas atau kebal daripada hukuman. Beliau berkata demikian dalam kenyataan yang diterima agensi Anadolu sebagai mengulas keputusan ICJ yang mengarahkan pengganas Israel mengambil langkah-langkah untuk mencegah tindakan pembunuhan beramai-ramai terhadap rakyat Palestin selain memulihkan situasi kemanusiaan di Semenanjung Gaza. Selain itu, beliau mendesak negara-negara yang menyokong pengganas Israel supaya menghentikan segala sokongan dan bantuan. Palestin mengharapkan keputusan ICJ itu turut meliputi gencatan senjata segera memandangkan penderitaan teruk rakyat Palestin dengan pembunuhan beramai-ramai setiap hari meragut ratusan nyawa yang kebanyakannya kanak-kanak dan wanita. Selain kebuluran dan penularan wabak penyakit dalam kalangan penduduk yang dikepung di tempat perlindungan. Shtayyeh berkata tindak balas terhadap aduan yang difailkan oleh Afrika Selatan sangat penting kerana ia meletakkan Israel di dalam kandang sebagai penjenayah perang. Beliau turut berterima kasih kepada Afrika Selatan atas pembentangan dan hujah profesional di mahkamah yang mengutuk pengganas Israel atas jenayahnya terhadap rakyat Palestin. Shtayyeh juga menyatakan harapannya supaya ICJ dapat meneruskan perbincangannya sehingga keputusan muktamad mengutuk pengganas Israel dikeluarkan atas tindakan pembunuhan beramai-ramai dan pembersihan etnik terhadap rakyat Palestin tidak pernah berlaku sejak Perang Dunia Kedua. Menurut pihak berkuasa kesihatan Palestin, sekurang-kurangnya 26,083 rakyat Palestin terbunuh, kebanyakannya wanita dan kanak-kanak, manakala 64,487 yang lain cedera. Serangan pengganas Israel telah menyebabkan 85% penduduk Gaza kehilangan tempat tinggal di tengah-tengah kekurangan bekalan makanan, air bersih dan ubat-ubatan, manakala 60% infrastruktur di wilayah itu rosak atau musnah.